Hi, we are going to continue our topic on the chapter 6, part 6 for this one. So there's a little bit on the root of ASEAN crisis. So in 1997, the drop of real estate and stock markets where sustained speculative trends were in part fueled by foreign capital inflows led to the emergence of wide losses and outright defaults in the corporate and financial sector. So pada tahun 1997, kejatuhan hartanah dan pasaran saham menyebabkan keadaan makin teruk. Tambahan pula foreign capital inflow, dana yang berbentuk pinjaman dari pihak luar ataupun dari IMF, dari negara-negara asing menyebabkan keadaan ekonomi kekal makin teruk. Okey, pinjaman dari luar ni tidak mampu dibayar oleh negara-negara tersebut. Okey, so policy uncertainty stemming from the lack of commitment to structural reform by the domestic authorities worsen the overall climate. Apa yang berlaku adalah pada masa itu polisi yang ada di negara-negara Asia tersebut tidak mampu untuk mengawal kejatuhan pasaran saham, kejatuhan mata wang, pinjaman-pinjaman asing yang berlaku. Jadi menyebabkan keadaan makin buruk. Dan start daripada tahun 1997 sehinggalah seterusnya, rapid reversals of financial capital inflow leads to the collapse of the regional currency. Jadi walaupun dana-dana pinjaman dari luar terus diberikan, makin memburukkan lagi keadaan ketika tahun 1997. Apa yang berlaku adalah walaupun dana pinjaman itu diberikan, kebanyakan corporate sector dan juga syarikat-syarikat yang ada pada masa itu tidak lagi mampu untuk membayar balik pinjaman. Termasuklah negara-negara yang pada masa itu yang berhutang. Okay? Indonesia, alright, juga terjejas teruk, kadar pinjaman yang agak tinggi yang mereka perlu bayar balik kepada IMF dan sebagainya. Jadi memberi kesan kepada negara-negara ini untuk pulih semula. So itu yang berlaku ketika tahun 1997. So seperti dalam previous video I have mentioned, kalau di Malaysia ketika itu kita juga terjejas teruk, yang mana kita cuba untuk tidak meminjam secara berskala besar daripada pihak luar kerana untuk mengelak kadar interest yang agak tinggi yang dikenakan oleh IMF dan sebagainya. Dan apa yang berlaku ketika itu, kita cuba packkan our money kepada satu kadar yang tetap supaya kadar pertukaran mata wang kita akan kembali stabil against the US dollar ketika itu. So however pada tahun 1999 sehingga ke 2000 keadaan mula pulih sedikit demi sedikit lah untuk negara-negara Asia Tenggara ketika itu. Okay, next adalah second crisis adalah subprime crisis ataupun krisis gadai janji subprima in bahasa. Okay, kalau kita tengok subprime crisis ni pun saya buat lambang rumah, right? It's actually fokus kepada pinjaman rumah lah, mortgage especially, pajak gadai janji rumah yang gagal dan menyebabkan kejatuhan bank-bank besar dunia, right? So as after 10 years of the crisis in the 1997 di Asia Tenggara, kita dikejutkan pula dengan krisis subprime krisis yang bermula di US ataupun Amerika Syarikat. Okay, so as recently as mid-2007, many experts believe that the crisis would be contained within the arena of mortgage issuers who had overloaded on subprime loans. So banyak pakar ekonomi berpendapat bahawa krisis subprime krisis 2007 ni patutnya boleh dibedung sekiranya pemberi pinjaman lebih berhati-hatilah ketika itu.
So, subprime loans ini juga dirujuk sebagai as near prime, non-prime and also second chance lending. So, meaning making loans to people who have actually difficulty maintaining the repayment schedule. So, mereka tetap memberikan pinjaman kepada klien-klien yang mungkin dah nampak dah mereka pernah gagal ataupun menghadapi masalah untuk membayar balik pinjaman. Dengan alasan mereka ada aset seperti rumah ataupun hartanah yang mereka boleh jadikan sebagai collateral ataupun sebagai pajakan lah. Okay, dan a few would have predicted that the subprime effect would be so severe as to threaten the economy to extent that it has thus far. So, ramai yang berpendapat bahawa tak sangka bahawa keadaan tu menyebabkan seluruh dunia mengalami tekanan ekonomi ketika itu. Right? So, downturns yang in the mortgage and housing markets have caused economic problem before, but experts explain that the current situation is unique. So, keadaan kita katakan ketika tahun 2007 tu lebih kepada agak unik. Okay? So, in the past, such events that have created downturns in the overall economy through a credit crunch in the banking sector. This would be the first time downturns are driven by a credit crunch in the non-banking sector of finance. So, apa yang berlaku adalah kes gadai janji ini juga bukan sahaja melibatkan bank tetapi juga oleh non-banking sektor yang memberi pinjaman kepada klien-klien mereka dan akhirnya klien-klien ini gagal membayar balik pinjaman yang mereka dah buat. So itulah yang actually berlakulah. Krisis ni sebagai bermula pada tahun 2007 hingga 2010 lebih kurang macam itulah, mengambil masa yang agak lama juga. Okay. So there are a number of theories as to what led to the mortgage crisis. So many experts and economists believe it came about through the combination of a number of factors in which subprime lending played a major part. Dan memang root of the crisis bermula daripada pinjaman subprime tadi. Okay, pinjaman kepada those people yang kita dah nampak dia tak mampu pun sebenarnya nak bayar balik, tetapi pinjaman tetap diberikan secara besar-besaran lah. Masa tu seolah-olah institusi kewangan ni macam berlumba-lumba nak bagi pinjaman kepada klien-klien tersebut. So the current mortgage meltdown actually began with the bursting of the US housing bubble pada tahun 2001 and reached its peaks in 2005. Dia dah lama bermula sebelum tu lagi. Okay. Tapi pada tahun 2007 tu dia dah macam kemuncak dah. Okay. Apabila activity lending mortgage pada 2001 ni dibuat secara besar-besaran. Okay. Lama-kelamaan kita lihat kesan negatif daripada aktiviti tersebut lah. Okay, dia panggil housing bubble secara istilahnya untuk menjelaskan keadaan pinjaman yang diberikan pada masa itu. Okay. Dan it's not just housing lah, bukan saja loan mortgage perumahan, tetapi juga melibatkan real estate yang lain lah, termasuklah kedai, bangunan dan sebagainya. Okay. Dan apa yang berlaku menyebabkan keadaan agak teruk. So, it is defined by rapid increases in the valuation of real property until unsustainable levels are reached in relation to incomes and other indicators of affordability. So, walaupun mereka dah nampak bahawa kita tak tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan, tetapi pinjaman-pinjaman ni terus diberikan secara berleluasa tanpa membuat penilaian risiko yang sepatutnya. Okay. So, following the rapid increases decrease in home price, lama-kelamaan yang
harga rumah yang sepatutnya makin naik tetapi akhirnya dia jadi menurun. So mortgage debt tu lama-lama makin higher dan higher. Okay. So berlaku krisis ni mula dikesan pada tahun 2006 lah, housing bubble tadi ya. Okay. Right. So juga menyebabkan keadaan pada masa itu agak teruk. Okay, memang bermula di US tetapi kemudian dia macam krisis ekonomi ni dia macam the whole world dia akan berjangkit. Okay, so satu persatu, right? So this is about the housing bubble. Okay, tadi root dia housing bubble and historically low interest rate. So many economists percaya bahawa US housing bubble was caused in part by historically disebabkan oleh keadaan interest rate yang rendah pada masa itu. Jadi faham bila keadaan interest rate rendah, satu keadaan adalah peminjam akan berlumba-lumba untuk membuat pinjaman. Kan disebabkan keadaan interest rate yang rendah sebab mereka rasa untung buat loan sekarang sebab interestnya rendah. Jadi ini memberi tekanan dan juga kita katakan kalau aktiviti pinjaman ini tidak dikawal, maka inilah yang berlaku ketika subprime crisis. Okay, so in response to the crash of dot-com bubble in 2000 and the subsequent recession that began in 2001, Federal Reserve Board cut short-term interest rate from about 6.5% to 1%. So Federal Reserve ni bertindak macam kalau di Malaysia macam bank negara lah. So they lowered the interest rate. Okay, dan so kadar interest yang rendah ni menyebabkan lambakan juga terhadap pinjaman perumahan yang ada di sana ketika itu. Okay. Dan mortgage rate typically are set in relation to 10 years of treasury bond yields, which in turn affected by federal funds rate. Okay. Dan ada kesinambungan ataupun ada hubungan antara lower interest rate dan higher home values. Okay, and the increased liquidity that the higher home values bring to the overall economy. So in 2005, harga rumah seperti harga aset-aset yang lain dipengaruhi oleh kadar interest. Okay, so ini yang berlaku ketika itulah. Walaupun memang dia set kepada 10 years bond perbendaraan negara, okay, tetapi kadar interest juga mempengaruhi jumlah pinjaman, jumlah penawaran loan dan sebagainya. Okay. So adding to the growing crisis adalah apa? Mereka buat house market correction ketika tu. Okay. Tetapi memang keadaan ni dah dijangka oleh kebanyakan ahli ekonomi pada tahun 2006 dan 2007 that there would be a housing market correction because of the overvaluation of homes during the bubble period. Okay, so disebabkan lambakan tadi menyebabkan mereka dah boleh agak keadaan ni akan berlaku dan mereka cuba buat housing market corrections. Okay, so itu yang berlakulah from di sana mereka buat estimation range from a correction of a few points to 50% or more from the peak value. So mereka cuba betulkan balik kadar interest. Okay, walaupun mereka dah nampak ketika tu memang berlaku high percentage of mortgage lah, melebihi 90% yang berlaku di US pada ketika itu. Okay, dan ini menyebabkan keadaan jadi mula tidak terkawal. Okay, dan subprime borrowing tu memang menjadi faktor utama lah, faktor utama krisis subprime di US ketika itu kan. US ownership rate increase from 64% pada tahun 1994 kepada 69.2% in 2004. So maknanya makin ramai mula memiliki rumah ketika itu.